sekali yang baik untuk Ismail melakukan tabrakan. Ismail Akinadeh. Ismail Akinadeh kini sah bersama pasukan Terengganu FC selepas menandatangani kontrak untuk tempoh satu musim bagi import kuta bebas sekaligus memperkuatkan jentera serangan bagi persediaan Liga Malaysia 2024-2025. Langkah Terengganu FC untuk memperkukuhkan pasukan mereka pada jendela perpindahan kali ini diteruskan apabila pasukan Pantai Timur Terbabit mengumumkan kehadiran Ismail Akinadeh. Bekas penyerang Kelantan FC itu diumumkan sebagai rekrut keempat mereka selepas Akram Mahinan dari Kuala Lumpur City FC serta duo Johor Darul Tazim, Ahyar Rashid dan Safawi Rashid. Kehadirannya pasti akan memberi dimensi baharu buat jentera serangan skuad Sang Penyu yang kurang memberi impak dalam saingan pentas domestik dan Piala AFC musim lalu. Pemain kelahiran Nigeria yang berketinggian 1.90 meter ini pernah beraksi dan menjadi tonggak utama dalam saingan Liga Malaysia iaitu bersama pasukan Kelantan United dan juga Kelantan FC. Ketua Jurulatih Terengganu FC iaitu Tomislav Steinbrückner telah menyenaraikan Ismail sebagai pemain yang dilihat berpotensi untuk dibangunkan dan boleh digandingkan bersama Ivan Mahmud. Ismail yang kini berusia 30 tahun pernah beraksi bersama kelab profesional berpengkalan di Dhaka, Bangladesh, Sheikh Russel KC sebelum ini dan juga pernah berkelana dengan beberapa kelab di Vietnam selama 3 tahun. Pembabitan awal Akinadeh selaku pemain bola sepak profesional bermula dengan kelab di Ireland seperti Bray Wanderers, Bohemians dan Waterford sebelum beliau berhijrah dan beraksi di saingan Liga Vietnam pada 2019 hingga 2022 bersama Ho Chi Minh City FC, SHB Da Nang dan Hong Lin Ha Tin. Rekod jaringan Ismail di Pantai Timur bersama Kelantan FC dan Kelantan United FC boleh dikatakan punca Terengganu FC mengambil keputusan mendapatkannya kali ini. 8 gol dan 5 bantuan gol direkodkannya dalam saingan Liga Super boleh dikatakan sebagai satu kepulangan berbaloi kerana kedua-dua kelab itu berdepan kesukaran di sebalik tabir. Tidak cukup dengan itu, kemasukan penyerang kelahiran Nigeria Terbabit menyaksikan dia akan mengurangkan beban dipikul pemain import Croatia Ivan Mahmud. Malah, harapan besar turut diletakkan sebahagian penyokong skuad Sang Penyu yang mahu Ismail digandingkan dengan penjaring terbanyak pasukan itu musim lalu. Skuad Sang Penyu masih memerlukan tambahan dalam jentera serangan mereka meskipun melangkah ke perlawanan akhir Piala Malaysia musim lalu. Bagaimanapun, dengan saingan akan datang dijangka lebih mencabar, skuad kendalian Tomislav Steinbrückner masih perlu mendapatkan penyerang baharu dengan Ismail merupakan solusi terbaik mereka. Walau bagaimanapun, Ismail berharap beliau dapat menjadi antara penggempur utama pasukan dan beliau ingin memastikan kehadirannya berjaya membawa impak positif untuk pasukan Terengganu FC.